Okay guys, hari ni kita basuh motor di JJ sebelah berdekatan dengan pejal 4 ah. Apa dia? Tengok guys. Kita punya rantai daripada berkeladak. Ni yang tak takut dulu ni, bajet dah lagi. Sinar minar guys. Puas hati guys. Datang je guys. Search je pejal motor 4 ah. Di Selayang guys. Habis dia yang ambil ni? Itu medan tu. Jadi dah okey. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala sahabat-sahabat, kita tengok hasil kita basuh motor di JJ bike wash apa itu JJ, datang sini baru tahu apa itu JJ guys. So boleh buat tilik-tilik cermin ni bukan full detailing guys, ni baru biasa-biasa apa guys. Kalau full detailing, coating lagi mengelik orang Kedah kata. Kata kata sin abana, botok palo cing sin abana. Hui. Memang clear guys, taik-taik minyak, taik-taik manusia pun dihabis hilang guys. Tengok ah rantai tadi hitam. Sekarang macam baru tukar rantai pula guys. Memang TikTok guys. Jangan segan silu guys, datang ke sini guys. Di mana kedainya? Berdekatan dengan pedal part motor guys. Ini nama kedainya guys. Jack and Joker JJ Car Wash Biker Spa.